Yang tempat ni cukup lawa, cukup tenang. Kalau jatuh ni hilang, tenang-tenang. Macam tempat buat filem ni. Tapi kantor jambatan ni kalau kau main dengan scrambler ni, lagi padu. Tadi nampak ikan ayam dia lawa eh. Ni kalau kita naik boat sampan, cukup best. Budak-budak tak turun. Nanti kelincang dah. Jalan nak turun dia curam lah. Yang ni aku tak boleh pegang kamera. Batu dia setiap kecil. Ikan lompat. Curam eh. Cukup curam. Kita tengok tepi tu lah. Curam. Tepi sempoi apa ni. Kalau apa nak main, apa cari kampung dari dekat Perlis, kampung Y nama dia. Ciao.